Okay guys, bismillahirrahmanirrahim. Tiga, dua, satu. Assalamualaikum guys, hari ini aku akan makan nasi goreng pattaya. Nasi goreng pattaya? It sound right, boys. Kawan-kawan, jangan lupa like, subscribe. Tell kawan-kawan, kita nak masak ni. Kita boleh penuh, tengok muka kita penuh sini. Ready? Ready. 3, 2, 1. Pipizolla ni. Tadaa! Sekarang kita jerit dia. Anjak apa boy? Tadi kan semalam tadi kita makan dengan apa? Magnum. Magnum dengan cicangan tu. Nutella. Ya. Yeah. Okey, hari ni? Hari ni kita mukbang samyang cheese dengan ayam gunting. Ya. Yeah. Apa tunggu? Jom. Kucuknya. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kembali lagi dengan Elfie di YouTube channel. Hari ini kita akan mukbang special iaitu samyang cheese with ayam gunting dan juga kita siram sos samyang kebenaran. Ha, pakai dadan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Wakina azabana, ya Allah, berkatilah rezeki kami dan jauhilah kami dari azab neraka. Amin. Sekarang ni, air. Allah, air mana? Oh ni, air kat sini lah. Ni air sky juice. Pandai, sky juice. Sky juice air apa? Bismillahirrahmanirrahim. Air kosong. Kita sini. Kena tak pun yang kecil. Yang kecil, okey. Papa akan makan. Tidak. Mana aku punya coklat? Coklat tu. Nak tengok dalam dia. Nak bau dia. Sedap. Ni kan cheese lah apa dia samyang. Ha, tunjuk dulu kat kawan ni. Ha, papa. Makanlah ada. Mega tu letak kat ni. Dan aku akan makan KINDERBUENO. Tada. Sedap kan? Okay, makan guys. Bismillahirrahmanirrahim. Pedas sayang. Pedas ya, sini. Kena. Pedas. Satu. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Cek. Ha. Tersenyum. Eh. Ha. Kan cakap pedas. Okey, okay, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Ayam gunting. Ayam gunting with sos samyang. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, yum. Mama yang kecil.
tulang. Pedas. Pedas. Satu lagi. Tulang. Nak yang kecil. Okey. Mana buka lagi. Ui, pedas juga. Kakak orang ni dia buat dia ah. Tandas. Pada suka je. Patutlah dia makan cheese je. Memang siap. Tak pedas-pedas. Mukbang. Itu lagi. Pedas. Tak pedas. Pedas. Isi dia tebal. Ya guys. Lagi. Nak tengok habis ke tak? Siap.
Nak lagi tak? Nak cuba lagi? Nak. Nak sikit. Saya habis lah. Bapak dulu. Alhamdulillah. Jumpa lagi next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siap. Thank you guys.